Boss given. Hola guys, okay hari ni kita nak tengok oil drain fan. Kita tak jual barang ni, tapi ini memang bagus lah. Alright, so let's say kita dah drain out. Okay, dah drain out. Lepas tu dia ada satu lubang kat sini. Kita boleh tengok. So bila kita nak tuang, betul ke apa minyak yang lama tu, so it will go here. Dan dia akan pergi sini, nampak. So senang lah, nak tuang, masuk botol, tuang macam tu. So ini khas untuk minyak lama ke apa, tukar minyak. Very nice, small, tak besar sangat. Okay, kita tak jual barang ni. So in case anda nak, anda boleh cari online ke apa. Alright, just for info lah. Ini memang berbaloi. Alright, itu saja.